Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Rakyat perlu bijak menilai dan menganalisa sesebuah parti baru yang bakal ditubuhkan sebelum menyokong atau menyertainya. Gesaan itu dibuat timbalan Ketua Menteri yang juga Presiden Parti Bersatu Sabah PBS Tan Sri Joseph Pairin Kitingan mengenai hasrat bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk membentuk Pakatan Baharu. Kita analisakan dulu, fikir baik-baik. Ada lagi masa semua untuk apa ini kita buat judgement. Jangan terburu-buru, jangan ikut emosi. Tan Sri Pairin ditemui media selepas menyempurnakan larian 10K di Kota Kinabalu. Ditanya mengenai penubuhan parti baharu itu akan memberi kesan kepada Barisan Nasional BN dalam pilihan raya umum PRU ke-14. Beliau berkata ia akan diketahui selepas PRU ke-14 berlangsung nanti. Baru-baru ini Tun Mahathir mengumumkan akan menubuhkan satu pakatan parti pembangkang yang baharu untuk menentang BN dalam PRU akan datang. Projek menyiapkan bangunan baharu Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Kemburong Ranau yang terbengkalai hampir 8 tahun akan dimulakan semula sebaik kontraktor baharu dilantik oleh Kementerian Pendidikan Malaysia KPM. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar yang juga Exco Pendidikan Negeri Dato' Sri Panglima Masidi Manjun berkata sepasukan pegawai kanan KPM akan bertemu beliau Isnin ini untuk memberi taklimat khusus mengenai projek tersebut. Setakat ini saya dimaklumkan masalah dia lebih kepada masalah undang-undang ya. Kontraktor yang mereka lantik tidak dapat menyiapkan projek. Malangnya ada sedikit masalah undang-undang untuk menamatkan kontrak tersebut. Dan saya dipahamkan masalah ini sudah pun diselesaikan dan insyaAllah mereka akan meneruskan apa ini projek ini sebaik saja kontrak terbaru dapat dilantik. Bangunan baru SMK Kemburongoh yang dibina pada 2010 itu sepatutnya siap pada 2013 namun terbengkalai berikutan kegagalan kontraktor menyiapkan projek tersebut pada tempoh ditetapkan. Datuk Masidi ditemui media dalam majlis rumah terbuka Hari Raya Aidilfitrinya di Dewan Masyarakat Ranau. Hampir 5,000 masyarakat sekitar Ranau menghadiri majlis ini. Kes malaria di Sabah mencatat penurunan sebanyak 44.2%, iaitu 328 kes setakat 9 Julai pada tahun ini berbanding 588 kes bagi tempoh yang sama pada tahun lepas. Daripada jumlah itu, 51 kes atau 15.6% adalah malaria manusia yang mendapat jangkitan di Sabah atau dikenali sebagai jangkitan tempatan. Menurut Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Christina Rundi, jumlah malaria jangkitan tempatan juga menurun daripada 109 kes bagi tempoh sama pada 2015 kepada 51 kes pada 2016. Beliau berucap dalam majlis sambutan Hari Malaria Sedunia Peringkat Negeri di Padang Kampung Long Pasir Sipitang yang disempurnakan anggota Dewan Undangan Negeri Dun Sindumin, Datuk Haji Ahmad Haji Bujang. Dr. Christina berkata daripada 328 kes malaria yang dilaporkan setakat ini, sebanyak 299 kes dikesan libatkan warga negara dan 29 kes bukan warga negara. Manakala 14 daripada 25 daerah di Sabah belum melaporkan kes malaria jangkitan tempatan iaitu Kota Kinabalu, Pinampang, Putatan, Papar, Kota Belud dan Sandakan. Berdasarkan data tersebut, beliau berkata Sabah berada pada landasan betul untuk menghapuskan malaria manusia yang berpunca dari jangkitan tempatan menjelang tahun 2020. Pelbagai aktiviti diadakan sepanjang sambutan ini termasuklah program Kembara Pacuan Empat Roda membabitkan aktiviti outreach di Pusat Kesihatan Utama yang menyumbang kes-kes malaria di Sabah. Sementara itu, usaha dan komitmen berterusan semua pihak perlu untuk membendung kes malaria jangkitan tempatan daripada terus berlaku dan tidak menyerahkan tanggungjawab pencegahan kepada Jabatan Kesihatan semata-mata.
Wakil Rakyat Sindomin Datuk Haji Ahmad Haji Bujang berkata antara usaha yang boleh dilakukan termasuklah membantu dalam melaksanakan pendekatan program eliminasi malaria kebangsaan bagi memastikan kawasan masing-masing bebas daripada transmisi jangkitan malaria tempatan. Menerusi program tersebut, masyarakat boleh bertindak sebagai mata dan telinga kepada anggota kesihatan dengan berkongsi maklumat untuk memastikan strategi pencegahan reintroduction dapat dilaksanakan dengan baik. Selain itu, orang awam juga perlu maklumkan kepada anggota kesihatan tentang kehadiran populasi berisiko seperti pekerja konsesi atau pemburu luar serta pembukaan tanah baharu yang boleh menyebabkan perubahan ekosistem seterusnya menjadikan persekitaran berpotensi bagi pembiakan nyamuk tirok. Sekian berita dari Sabah Petang ini.